Lala. Red. Squish. Peter. Blue. Fuchsia. Black. Black. White. Black. Red. White. Red. Black. Scow. Awesome. Red. Scabbage. Look. White. Red. Я уже играю. Это нечестно. Кладбище. White. Black. Blue.
Aqua. Cyan. Navy. Teal. Turquoise. Navy. Indigo. Indigo. Black. Black. Yellow. Oh, yeah. Orange. Magenta. Gold. Khaki. Beige. Black. Pure. Yellow. Squad. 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 Thank you.